internet telah memperbaharui website rasmi. Oleh itu, bagi meneruskan majlis, dengan hormatnya majlis menjemput yang berbahagia Datuk Rosan Abdul Rahman, Pengerusi Lembaga Pengarah Iktiraf Berhad, untuk melancarkan website baru untuk Rex. Majlis ini mempersilakan. Letakkan tapak tangan di tengah. Alhamdulillah, demikian tadi pelancaran website terbaru Integrex. Website link ini boleh diakses terus melalui link di website yang menjemput dan juga sebaliknya. Majlis seterusnya menjemput tetamu-tetamu penghormat kita untuk bersama untuk sesi gambar kenang-kenangan di luar ruang.